Right, Ana mungkin boleh share sikit lah tadi pengalaman berdepan dengan pasukan KL Wildcats. Puas hati tak dengan persembahan yang diberikan oleh Ana dan kawan-kawan tadi? So far, kita berpuas hati lah sebab kita bagi good fight juga permulaan and ada silly-silly mistake tapi kita cover balik. So far okay. Okay, tapi dari segi macam momentum dan konsistensi pasukan Pahang Tulips tadi, Ana ada apa-apa nak komen tak mengenai persembahan kawan-kawan tadi? Persembahan kita orang sangat bagus. Setiap game kita orang sangat meningkat lah. Untuk game dengan KL ni, kita tahu KL sangat tim yang digerung ni. Tapi kita cuba untuk bagi fight untuk KL lah. Yes, kita boleh nampak juga tadi kan. Alright, Nora nak tanya. Okay. Kalau macam tadi kita nampak first quarter tu agak fight sebenarnya. Second quarter tu pun fight. And I as a player, I nampak sebenarnya korang ni boleh pergi jauh. Tapi mungkin ada satu mistake yang korang buat membuatkan Wildcat tu tinggal jauh. I nak tahu apa masalahnya dekat situ. Okay, so far ya kita dapat detect lah daripada segi passing lah. So for now. Tapi kita akan improve by next week lah. Alright, next week pun tugas yang agak berat untuk pasukan Pahang Tulips sebab dia akan berdepan dengan pasukan yang berada di kedudukan pertama iaitu Johor Jewels. Okay, siapa dekat sebelah Nora tu? Okay, I dengan player Wildcat. Kalau kita tengok lah players ni, dia paling manja. Not really manja, kita orang panggil dia baby tapi sebenarnya nama dia baby Misha. Ke? Baby kan? Betul. Okay, apa preparation you hari ni? I nampak you lagi menyelah lah daripada semalam. Untuk hari ni, kita dah backup balik daripada kekalahan semalam. So, kita kurangkan mistake daripada semalam. Hari ni, kita comeback balik lah. Alright, baby. Mungkin baby tahu terus. Okay, baby. Tadi nampaklah dalam court tadi, baby terbang ke sana, ke sini kan. Kita ada penonton kecil yang tengok kat rumah kan. Mungkin yang mengidolakan baby sendiri. Apa rahsia jadi Superman dalam court tadi ya? Itu kena training hard lah. So, makanan kena jaga. So, training memang kena perform lah. Right, tapi dari segi jurang keputusan jauh juga KL tinggalkan Pahang Tulips 77-52. Berpuas hati? Puas. Sangat puas hati daripada game semalam. Kita backup balik game yang hari ini. So memang saya berpuas hati dengan teammate saya. Semalam mesti kena marah kan? Tak ada. Tak. Okey, hari ini mesti pergi makan kan? Pergi makan. Selalunya memang pergi makan kan? Manja betul dua-dua kat sebelah ni. Okey, Nora, sebenarnya kedua-dua pasukan ini akan beraksi untuk semi-final pada minggu hadapan. Betul. Jadi tadi kita dah tanya juga dekat Ana yang akan berdepan pasukan Johor Jewels. Mungkin ada beberapa hari untuk recovery dan training. Apa yang pasukan Pahang Tulips perlu fokuskan? Kita akan fokuskan daripada segi passing lah. Passing and simple-simple mistake tu kita akan kurangkan untuk next week. Okay, what about KL Wildcats untuk minggu akan datang ni? Apa yang you guys kena fokuskan? Kita fokus pada passing, pass placement kita dan kita kena keep on moving dengan fast game. Final lah? InsyaAllah final. Wow, I like your confidence lah. Confident lah muka dia. Alright.